Madinah, Madinah, Madinatun Nabi. Madinah, Madinah, Madinatun Nabi. In my dreams I make my way to Medina, the home and chosen place of our beloved prophet, where all I feel is peace and so much joy around. No better place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nabi. Medina, Medina, that's where I wanna be. Medina, Medina, Medina to Nabi. Medina, Medina, that's where I wanna be. Morning light in Medina. Everywhere I see blue skies, set above these mountains, bright colors fill the streets, a smile on every face, a special place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nabi. Medina, Medina, that's where I wanna. That's where I wanna be. صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلاة تبسم.
وتبسم ده النبي تبسم اللهم صلي عليه. Apa makna raudah? Jemaah, raudah ini yang Rasulullah kata di antara rumah aku dengan mimbar, kawasan itu taman dan taman syurga. Apa makna maksud raudah ini? Ada dua pendapat ulama tentang arti atau makna raudah. Pendapat pertama, iaitu raudah ini tempat asalnya di situ dibawa daripada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Pendapat yang kedua, tempat kita solat, makna raudah tempat kita solat, berdoa dalam raudah, tempat ini akan dikembalikan nanti dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita akan berjumpa di sana pula nanti insyaAllah. Kita masuk dalam masjid, kita akan nampak semua kapet warna merah. Ha, kita terus ke depan bagi muslimah pintu 25, bagi ulaki mana-mana pintu pun boleh masuk kecuali pintu sebelah belakang. Cukup masa pukul 10.30 malam tutup. Agak kalau nak masuk raudah pintu 25 ya atau 29 muslimah ya. Masuk jam masjid Nabawi kita akan nampak kapet merah ikut jalan sampai kapet warna kelabu. Itulah tandanya kawasan raudah ya. Itulah tanda kawasan raudah seperti mana saya baca hadis tadi Nabi kata ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah ya, di antara rumahku dengan mimbar kawasan itulah taman-taman syurga.